بنام. Căng rồi, chặt chẽ rồi. Quát quát quát. Mở lên cái. Cái này cũng được. Chân ở đâu? Nè. Mantap berkat kok gay. Punya apa? Saya kena pun. Mai. Mana ni? Kena. Kena sama aja. Kena. Kena nak kau menteri ya. Tidak ah. Nenek kek pun dok apa? Thank you.
kanama. Pasa bandi bo made. Abandi bo man. Kita pergi ambil. Sama ya.